Macam tak ada link je dengan soalan saya. Tula orang tua kata sabo. Bagi orang habis cakap. Kalau awak asyik ganggu cakap saya, bila nak habis podcast ni? Rasanya saya stop sampai sini lah. Jangan begitu bang. Sekarang saya terjadi tarik laporan polis. Abang dan kumpulan abang juga yang susah kan? Hello guys, hari tu ingat tak masa foto Aliman dihack oleh baby traffic light? Iman dah buat laporan polis, so kita deal win-win. Aku dah tarik saman dan sebagai ganti, ceng-ceng! Mereka perlu kena hadir untuk podcast bagi isi konten Iman kali ini. Fail kan? Yeah! Kita ada dua tetamu istimewa bersama kita hari ini. Tapi jangan gelojo ya guys. Kita interview satu-satu, okey? Tamu pertama kita pada hari ini tak lain tak bukan abang um, yang kini terkenal mendadak di si antero dunia melalui filem Squid Games. Mana si abang Goyo? Um, siapa nama bang ya? Tadi you kata I sudah terkenal. Awak pun tak kenal saya. Maaf bang, terlupa. Akhir-akhir ni banyak kena fikir. Otak jim Cikgu banyak bagi kerja online lah. Ia nada. Apa tadi nama abang? Ijong Che. Lagi sekali. Amsa. Eyo. Sebab suri datang walaupun di man tengah meletup-letup. Eh, uh, siapa nama abang tadi? Baby Traffic Light. Dah dah. Ingat dah. Abang Lee kan? Ha. Ingat pun. Untuk tidak membuang masa. Soalan e. pertama yang mungkin ditunggu-tunggu oleh hadirin dan soalan Cepu Mas. Apa rahsia abang sehingga menjiwai watak dengan begitu berkesan? Terutama adegan-adegan yang tegang dan cemas. Sebelum itu, kita saksikan antara adegannya. Tuan <tik> Samang. Sebenarnya itu rahsia. Tetapi oleh kerana mood saya bahagia hari ini, kerana series ni untung besar, poket saya pun dah tebal dan hati pun banyak senang. Aku saya sedia dedahkan my secret. Wow, suka suka. Mesti penonton tak sabar nak tahu rahsianya. Ya! Yes! Ken? Setiap kali saya diberi adegan yang memerlukan saya dalam keadaan cemas, gelabah dan berpeluh. serta tegang. Saya pastikan 8 jam sebelum tu saya minum banyak air. So, macam tak ada kaitan je. Dan tidak buang air kecil atau besar. Ini menjadikan adegan tegang dan tension kelihatan hidup. Dan sebenarnya memang real. Sebab ketika tu saya terpaksa menahan dari buang air kecil dan besar. Wow, kreatif sungguh. Ada nilai berkorban apa saja di situ. Itulah nilai kejayaan. Meskipun sekarang saya menghadapi masalah pundi Yang mungkin perlu rawatan lanjut What? Tapi tak apa, demi peminat saya sanggup berkorban Sama-sama lah kita doakan Abang Lee sihat dan dapat idea yang lebih kreatif Selain teknik tahan pundi kencing Dalam lakonan akan datang khususnya dalam Squid 2 jika ada Cuma menjadi persoalan juga lah Dalam game tarik tali Macam mana Abang Lee yang kurus tambah tiga perempuan yang kurus juga dan seorang pakcik tua yang dia tiap pun boleh rebah atau tidak berdaya maju. Tapi grup abang boleh menang dalam games tu. Sebenarnya bukan awak saja yang pelik. Saya pun pelik juga dan rasa tak logik. Oh, iya ke? Saya ada komplain pasal ni dengan pengarah. Okey. So, pengarah seorang otai dan sangat berpengalaman. So, siapalah saya nak ajar dia kan? So, dia kata tak apa. Teruskan je. Benda kecil je pun. Audien takkan kisah punya. Mana lah dia orang nak fikir logik tak logik ni? Tengoklah cerita Avenger. Mana ada logik? Filem yang rasyat punya tipu pun boleh laku gila. Apalah sangat kalau tipu sikit-sikit. Hmm. Ada unsur kebijaksanaan kelihatan di situ. Ada satu adegan tu. Abang kena tambah berkali-kali oleh abang tren tubusan. Tapi abang tak bantah. Abang tak rasa terhina ke? Rasanya kalau tak ada slot tanpa tempat tu, Baba masih kuat dan tidak beri impak besar pun kepada filem ni. Saya suka soalan adik. Deep le. Ni podcast pertama saya ditanya soalan ni. Dalam kehidupan sebenar saya, saya seorang lelaki tulen. Tapi dalam hati saya sebenarnya ada taman. Pada asalnya, watak utama Squid Games ni ditawarkan pada Abang Terin Tubusan. Sayalah yang sepatutnya membawa watak sampingan sebagai tukang tampak atau gelaran lemahnya, Rekruder. Macam tak ada link je dengan soalan saya. Tula orang tua kata, sabo. Bagi orang habis cakap, kalau awak asyik ganggu cakap saya, bila nak habis podcast ni? Rasanya saya setelah sampai sini lah. Jangan begitu, bang. Sekarang saya terjadi tarik laporan polis, abang dan komponi abang juga yang susah, kan? Delicious jawapnya ya, ugutan, ni. <tik> Oleh kerana saya ni jenis lembut hati, saya tak dapat buat adegan yang tampak-tampak tu. Pengarah pula berat hati nak tukar sebab kontrak dah sign. Apa yang jadi seterusnya? So Vicky punya Vicky dia suruh abang tren tubusan ambil tempat saya. Lagipun abang tren tubusan ni peminat gila dan fanatik dengan sukan slap boxing. So dia tak fikir dua kali. Dia setuju. Lagipun pengarah tengok saya tak kurang dengan abang tren tubusan dari segi kehensemen. Akhirnya, dia pick saya sebagai hero. Hmm, ada unsur. Kalau tak dipecahkan ruyung, mana kan dapat sagunya? Memang rezeki abang lah tu. Kita beralih kepada pelakon wanita paling popular dalam Squid Games. Siapa lagi kalau bukan? Mana sob, bangga woyah. Uh, perkenalkan nama kakak. Jang Huyuan. Boleh saya panggil Kak Ho? Boleh. Pertama saya nak ucap tanya kerana dilaporkan Kak Ho terkenal mendadak. Sehingga kan follower kakak meletup-letup. Dan mendadak naik dari 400 ribu kepada 14 juta weh. Luar biasa. Yang sebiasa je tu. Adik kalau nak pun boleh juga. Sungguh merendah diri sekali Kak Ho ni. Inilah yang kita harap berlaku pada artis-artis kita di Malaysia yang tercinta ni. Serius ni? Nanti lepas podcast ni saya tunjuk pakej untuk banyak follower. Murah je. <coughs> Komen sikit tentang adegan yang paling kakak ho suka. Adegan jilat biskut? Tapi kurang mencabarlah. Saya harap untuk Squid Games 2, kalau ada lagi babak tu, tukar pada yang lebih mencabar. Ada ke lagi yang lebih mencabar dan suspen daripada babak jilat hanikam? Ada. Saya prefer ganti hanikam kepada rempek kacang tanah. Jilat keluarkan kacang tanpa jejaskan rempek. Wah. Itu makanan tradisi di Malaysia tu. Betul. First time saya makan benda tu masa tiga tahun lepas. Saya join grup pelancong bajet ke Johor. Masa pengarah nak buat cabaran tu, ada juga saya cadang rempeyek itu pada pengarah. Ini satu penghargaan jika berlaku. Mesti Kak Ho dapat title Datuk jika benda tu menjadi realiti. Lagipun, biskut hanikam tu manis. Bahaya kepada pemakan yang ada diabetes. Eh, uh, ini soalan Cipu Mas. Antara Baby Traffic Light dengan Kak Ho, mana lebih terkenal? Tentulah Baby Traffic Light. Takkanlah kau kalah dengan patung tersangkut di kayu tu. Itu sebenarnya salah satu strategi pasaran. Iya ke? You tahu tak? Sekarang banyak negara dah tempah baby traffic light untuk kawal pemandu yang langgar traffic light. Permintaan tengah meletup-letup ni. Masa kita sedang podcast ni pun, kilang-kilang tengah produce baby traffic light dalam skala besar untuk antarabangsa. Wow. Negara yang dah tempah telah melaporkan kadar pematuhan trafik like mencapai 99%. Dahsyat tu. Kalau ikut statistik tu, bermakna masih ada 1% lagi yang degil. Yang 1% tu sebenarnya dah jadi arwah angkara baby traffic like. What? So kalau dah tolak tu sebenarnya dah capai 100% pematuhan. Buat masa ni baby traffic like juga telah ada sedikit tempahan daripada sekolah-sekolah berprestasi rendah untuk diletak dan digunakan dalam kelas. Sekolah tersebut yakin tempahan ini dapat tingkatkan prestasi belajar mereka. Wow! Squid Games tengah panas dan laku sekarang ni, guys. Apa pun kita harapkan Abang Ni dan Gaho akan terus sukses. Dan kita harapkan Squid Games 2 akan muncul tak lama lagi. Nado gao. Oh. Pesanan Iman satu je. Kalau Abang Lee dan Kaho boleh peta bahasa Melayu dalam temu temubual ni, yang di luar sana, bila lagi? Fikir-fikirkanlah. Jumpa lagi. Bye. Bye. Bapak ucah. Bapak ucah.